Konsentrasi ya. Sedeng seperti iya ya. Udah? Inti. Henti. Henti. Lock. Persiapan. Siap. Persiapan. Siap. Persiapan jalan. Aula. Persiapan jalan. Aula. Cek sound. Aham. Cek sound. Aham. Sound check. Aham. Aham. Sound check. Aham. Aham. Yang semangat. Yang semangat. Sudah semuanya? 1, 2, 3.
di lapang mojak priangan la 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 la. Yeah.